Sila tekan 888 untuk menjemput cikgu. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih pada kampingnya. Begitu introduce ya saya dengan begitu detail lah jugalah kira. Baik, jadi saya ingin mengucapkanlah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Ya, dia suka selamat pagi kan, ya, bagi semangat katanya. Baik, so ya, memang kamping ada jemput saya pada sebulan lepas kalau tak silap. Masa tu belum puasa lagi. Jadi bila saya tahu tarikh puasa, saya pun agak macam berat jugalah ya, sebab bulan ni sebagaimana kita tahu ya, kalau umat Islam tu kita fokuskan kepada kita punya amalan dalam bulan puasa lah. Tapi bila dia kata boleh share lambat sikit, so saya kata okay lah, why not lah. Dah lepas tarawih kan, jadi alhamdulillah lah. So sebelum saya mula ni, saya ingin mengucapkanlah terima kasih mula-mula pada saya punya upline, itu founders Emerald, Gary dan Su Chin yang telah memberi peluang hebat ni kepada saya. Dan tak lupa kepada TQG Melaka ya, memberi peluang kepada saya untuk kongsi di sini ya. Saya ni seorang didi biasa je lah ya, saya kongsi pengalaman ya, bukan kata orang nak bagi tip ya. Saya rasa ramai lagi ya di antara yang ada di sini yang lagi hebat-hebat. Okay, so saya share screen dulu. Okay, so saya tanya nak share pasal apa, dia kata success story saya, jadi saya share lah MW lah dalam hidup saya ya. Jadi sebenarnya kalau direct selling ni sesuatu yang saya memang tak sangka lah. Saya tak sangka saya boleh terlibat begitu mendalam lah dalam direct selling ni. Jadi sebelum tu saya kenalkan diri saya dululah. Saya selalu lupa nak perkenalkan diri ya. Nama saya Mizratul Samia Chu binti Abdullah. Business partner kepada ni Cikgu Samad ya. Jadi saya sebenarnya untuk makluman, saya sebenarnya seorang Chinese ya, Chinese Muslim ya, dan saya 3 beradik saja dan parents saya pun dah tak ada, dah meninggal, dan juga adik saya ya, saya sulung adik saya yang sebelah kiri ya, dah meninggal juga tahun 2018 lah. Jadi saya tinggal betul-betul dengan upline saya lah, adik saya Gary dan saya, tinggal kami berdua je dalam family saya. Dan saya sebenarnya satu perkara yang paling saya berterima kasih, bersyukurlah dalam hidup saya ialah saya dapat Islam. Ya, itulah sesuatu yang saya rasa saya amat bersyukur sangat ya, saya dapat Islam dalam hidup ni. Okey. So ni saya nak cerita sikit-sikit masa kecil saya lah. Saya sebenarnya dari keluarga yang bisnes jugalah, tapi bisnes Dobi. Kalau orang dulu-dulu Dobi kan, dia macam ni lah, tapi saya nak cari gambar saya dulu-dulu yang ada Dobi ni, tak ada dulu, mana ada macam sekarang kan. Ada tempat untuk ambil gambar di mana saja kita berada kan. Dulu tak ada. Jadi saya dapat cari-cari gambar macam ni je, lebih kurang macam ni lah. Tali-tali kalau kat keliling rumah saya tu memang penuh macam ni lah, sida-sida baju macam ni. Ya, jadi kerja parent saya ni 360 hari setahun.
tahun baru cinta pun setengah hari je. Start pukul 12 tu orang dah call dah. Ya, jadi saya dah bernikat dalam hidup saya kata satu bisnes saya tidak akan terlibat ialah Dobi. Tapi bila saya tengok sekarang sangat senang pula jadi Dobi ni, tak payah orang jaga ya. Datang untuk basuh-basuh sendiri, jadi orang yang buka kedai Dobi ni pun tak payah kena dekat kedai itu. Jadi itu yang dikatakan inovasi dengan perubahan lah. Jadi hidup kita pun samalah ya. Jadi kita tak boleh berpegang pada satu benda sampai bila-bila ya, tanpa fikir kita kena ubah diri kita ya untuk sesuaikan pada keadaan yang semakin berbeza lagi dalam musim COVID ni kan ya. So inilah lebih kurang sikit-sikit masa kecil saya lah. Inilah saya punya kehidupan tu memang kat kedai Dobi ni, lipat baju, lipat kain macam tu je lah saya punya kerja lah. So lepas tu saya masuk maktab ya, sebenarnya saya bukan nak jadi seorang guru, saya nak jadi seorang accountant ya. Tapi lepas SPM saya pergi kerja kat satu syarikat peguam ya. Jadi saya rasa macam sangat-sangat boring. Saya tak tahan, saya baru kerja 2 minggu je. Kalau duduk office macam ni memang bukan hidup saya macam ni lah. Jadi saya tukar saya punya cita-cita kepada seorang guru. Itu memang cita-cita mak bapak saya jugalah untuk jadi seorang guru. Ya. Jadi pada tahun 1987 saya mula mengajar. Tahun pertama di Puchong, lepas tu saya tukar ya, ikut suami saya pada tahun depan tu ke Sungai Besar lah, ke Parit Baru ya. Mendirikan rumah tangga pada tahun yang sama 1987 dengan bisnes partner saya iaitu kalau orang kenal dia sebagai Cikgu Samad lah ya, dan dikurniakan 4 orang anak ya. Ini 4 orang anak saya ya. Semua dah besar dah dari kecil ya, saya dah tua ya. Okay, so saya seorang guru bahasa Inggeris. Jadi sekolah kecil tapi kena pegang macam-macam jawatan lah. Jadi saya lah guru penyelaras tahun 6, guru disiplin, storytelling, choral speaking, guru tunas puteri, jurulatih hoki. Kalau yang mana jadi cikgu kat sini dia tahulah kadang-kadang kalau orang tertentu tu memang macam-macam lah tugas dia dapat. Ya, ada setengah tu satu tugas pun tak ada. Ya, jadi itu saya kira rezeki saya lah. Ya, saya dapat tugas banyak macam tu. Ya, tapi saya nak cari satu gambar saya yang mengajar dalam kelas pun saya tak jumpa. Yalah, takkan nak mengajar dulu kita nak apa kata orang ambil gambar kan. Ni saya jumpa gambar ni je. Ni yang saya bergambar dengan anak murid saya sebenarnya selepas lebih kurang dalam 30 tahun. Mereka ni ada dalam gambar ni ya. Ni semua dah kira dah ada anak semua dah. Ya, ini masa saya bawa murid pergi camping lah. Jadi hidup saya kat sekolah dulu tu dia macam seolah-olah biasa orang kata rumahku syurgaku kan. Saya macam sekolahku syurgaku. Jadi saya punya masa kadang-kadang tu lebih banyak kat sekolah daripada di rumah lah. Ya, kata ada setengah orang kata ibarat guru tu ibarat lilin atau lampu Kalimantan. Kalau lilin tu macam sedih kan. Dia membakar, ya, menerangkan orang lain tapi dia terbakar sendiri. Ya, jadi saya ni suka pada yang positif lah. Biar kita terang tapi menerangkan orang lain juga ya. Jadi kita dalam hidup ni tak boleh nak negatif sangatlah ya. Alright. So pada tahun 2006 ya, 2006, jadi terima kasih ini upline saya. Dan juga adik saya ya, founders Emerald Gary dengan Sucin, dia ada sekali dalam meeting ni rasanya ya, dan dialah memperkenalkan ya Amway kepada saya ya, dan tidak berputus asa ya mengajak saya untuk buat bisnes ni. Bila dia datang rumah saya pada tahun 2006 tu, saya sebenarnya amat terkejut lah bila dia nak suruh saya join Amway, sebab bagi saya dia seorang yang sangat berjaya dalam bisnes komputer dia ya. Kalau dalam seminggu tu 5 hari, saya tengok kadang-kadang 2-3 hari dia tak perlu kerja, dia dah pergi main golf lah ya, dan naik kereta besar-besar. Jadi saya dalam hati, kenapa dia nak join Amway ni daripada banyak-banyak Amway pula tu.
Dan saya masa tu saya baru start TJJ saya. Jadi memang saya, bila dia cakap dengan saya, dan saya sebenarnya saya sangat anti. Masa tu saya memang sangat anti direct selling sebab saya punya business partner. Sebelum ni memang lah join macam-macam lah. Direct selling tak payah saya cerita lah ya. Apa direct selling dengan yang hilang kena tipu pun ada, dengan macam-macam lah. Sampai ada satu masa saya ada simpan duit lah untuk saya sambung belajar. Duit tu pun ya digunakan untuk direct selling ni, dan oleh sebab tu saya tak dapatlah menyambung masa tu ya. Masa tu muda lagi. Jadi saya memang saya dah berkat dalam hati lah, siapa kalau datang rumah saya nak cerita pasal direct selling ni memang saya akan tutup habis. Tapi bila adik saya datang tu, saya, yelah adik kan, kita layan lah, dia layan, dia join. Lepas tu masa tu memang saya ada gastrik yang teruk kan, dan saya ada macam migraine. Jadi dia macam masa tu sambil dia perkenalkan saya untuk buat macam juice fasting gunakan produk Amway lah. So saya buat 2 minggu, alhamdulillah lah. Kesihatan saya punya gastrik memang hilang. Saya punya migraine pun dah jarang berlaku. Oh, okay, sorry. So bila macam tu saya layan je lah kalau dia datang tu, tapi saya tak serius. Saya just, dia kata jom saya nak datang buat demo boleh? Saya kata boleh je, boleh. Saya just layan macam tu lah. Adalah juga dapat bonus, sikit-sikit lah. Dan pernah juga ada sekali tu sampai dalam 400 ya. Jadi saya kata okey jugalah. Tapi saya masih tak boleh terima direct selling ni lagi ya. Cuma saya bila along the way ni saya dapati Nutrilite ni memang sangat bagus. Memang meningkatkan ke tahap kesihatan saya ya. Saya punya migraine pun dah kurang. Saya punya gastrik pun memang dah kurang ya. Jadi dari situ pun saya dah mula macam yakin ya. Dan mengambil masa sebenarnya ya 4 tahun ya. Untuk saya betul-betul macam faham lah ya. Sebab dalam 4 tahun tu saya nampak ada perubahan ya dalam adik saya ya, terutama sekali daripada perwatakan dia dengan berbeza lah. Saya kata kerja dia sama, yang beza dia ada Amway. Saya kata Amway dia mesti ada buat sesuatu sehingga dia boleh bertukar ya macam tu. Dan pada masa tu anak saya pun dah mula masuk U. Dia masuk U ya, walaupun kami suami isteri cikgu ya. Kalau dah gaji taklah besar, tapi bila dah mampu tu kita beli rumah, kita beli kereta. Jadi dah banyak. Saya jenis bukan orang yang banyak menyimpan ya, sebab mungkin rezeki saya, anak saya 4 orang ni semua masuk asrama penuh. Jadi saya punya weekend tu memang saya habis berulang alik lah. Daripada Sungai Besar ke KL, mujur dia dapat KL je, bukan Terengganu ke Kelantan ke ya. Kalau itu lagi lah saya tak tahu. Ya, saya memang akan pergi tiap-tiap minggu. Saya pergi tengok, saya bukan jenis yang hantar anak masuk asrama, saya tak tengok 2-3 bulan. Setiap minggu saya mesti tengok. Ya, saya punya konsep, saya hantar dia untuk belajar, tapi kasih sayang saya terhadap dia tu memang saya nak jagalah ya, supaya dia tahu ya saya hantar dia kat sana untuk belajar, bukan untuk hantar dia dan saya tak tengok dia. Jadi saya memang tak ada banyak simpan. Jadi saya bila anak saya start masuk U tu, saya dah mula macam agak budget tu dah macam tak cukup. Apa saya buat yang paling senang, kita pinjam. Jadi saya pinjam, saya kata cepatnya habis ni, nak pinjam lagi. Saya kata bincang dengan business partner, saya kata macam mana kalau kita try Amway ni ya, sebab kita tak pernah try lagi ya. So dan dalam 4 tahun tu sebenarnya Gary ya, saya punya upline ni, dia pernah ajak saya banyak kali untuk pergi dengar talk. Saya sekali pun tak berjaya, dan pada tahun 2010 tu dia berjaya ajak saya pergi satu talk di HQ. Masa tu Amway baru tengah start untuk target ya, untuk fokus kat Bumi Putra punya market. Jadi masa saya pergi talk masa tu,
saya masuk dewan tu saya boleh kira berapa orang Melayu kat dalam dewan tu. Memang tak ramai. Ya, jadi tapi yang bagi talk tu memang orang Melayu lah. So saya pun tak ingat siapa. So bila dia bagi talk tu memang saya rasa sangat terharu lah. Saya mungkin sebab saya tak pernah dengar datang tu, sebabnya sangat penting ya. Kalau boleh kita mesti ajak ya orang yang tak faham lagi MW ni, cuba bawa dia untuk dengar talk. Ya, jadi saya bila dengar dia sebagai seorang suri rumah tangga, tak tahu drive, tak tahu apa, ya boleh tukar jadi seorang yang semua tahulah, jadi seorang perkembangan diri yang sangat positif. Dia kata, ini bagus lah, kalau bukan untuk buat bisnes ni pun sangat bagus untuk saya lah, kalau saya terlibat dalam bisnes ni, ya untuk perkembangan diri ya. So masa tu saya bawa anak saya 2 orang yang dah masuk U tu, saya bawa mereka berdua. Jadi balik je, saya memang semangat lah. Saya sign up dia berdua, sign up, dan dia orang pun macam faham lah, dia pun terima, saya sign up dia berdua. Itulah start saya perjalanan saya dalam MW. Dan saya kata masa tu saya dah terlalu semangat kan. Jadi saya kata macam mana saya nak mula ni, masa tu dah tak ada meeting kan, tak pernah join meeting kan. Jadi outline suruh pun saya tak pergi talk pun semua tak pergi. Jadi masa tu saya jauh dekat Sungai Besar. Saya kata macam mana saya nak buat. Saya pun ambil, saya tahu katalog saja dulu. Saya ambil katalog masa tu bulan 10. Itu dah UPSR, saya memang ambil exam class tahun 6. Jadi cikgu-cikgu memang dah tak ada mengajar lagi dah, cuma duduk untuk tunggu murid periksa. Saya letak katalog tu, saya bagi kawan saya tengok. Ada seorang kawan tu tengok-tengok, dia kata saya nak beli periuk ni lah. Bukan periuk Nokza ya, masa tu saya tak tahu lagi periuk Nokza lagi. Periuk yang dia beli tu masa itu 2010 900 lebih. Jadi bayangkan sebenarnya masa tu 900 lebih tu dah mahal dah. Saya kata betul kawan nak beli. Saya kata betul. Saya nak beli, awak tak percaya. Saya dalam hati tu saya kata ini memang Allah nak tarik saya, nak buka hati saya untuk MW ni. Saya kata senang macam ni ke buat MW? Saya tak cakap lagi, saya cuma letak buku saja. Ya. Jadi saya cakaplah dengan kawan-kawan yang ada kat sini. Bila kita nak mula ni, kita punya hati tu mesti yakin, kita hati mesti nak. Tak semestinya kita tahu dulu, tapi hati kita mesti nak. Jadi bila kita nak tu, Allah akan buka, ya, Allah akan buka jalan untuk kita. Jadi macam saya lah, saya memang sangat terkejut. Lagilah menambah semangat saya untuk buat. Dan pada hari yang sama juga ada seorang kawan saya tu, dia sesama memang nampak teruk sangatlah. Dia kata esok saya tak boleh datang. Tolong jaga kelas saya. Saya kata mana boleh, cikgunya tak datang pun nak periksa. Masa tu kebetulan saya balik nak ambil anak, saya bawa vitamin C, saya bagi kat dia. Saya kata awak balik, awak makan. Lepas makan, awak makan. Esok dia datang, cergas. Memang dia jadi seorang pengguna tegah. Dia like saya lah. Ya, tak payah cerita lah, mesti dia join lah. Jadi kat situlah mulalah ya, sebenarnya bagi saya Allah nak bagi rezeki pada saya ya, dalam MW ni. Jadi saya saranlah pada siapa yang ada kat sini, kita kena buka hati kita untuk tengok MW ni. Ya, walaupun masa tu saya tak faham, tapi sebab saya sangat yakin, saya buka hati saya, memang ya Allah pemudahkan. Ya, lagi malam ni ya, doalah banyak-banyak. Kita tak tahu malam ni ya Lailatul Qadar ya, itu kita doa banyak-banyak ya, apa kehendak kita insya-Allah ya. So itulah start ya saya punya perjalanan dalam MW. Masa tu Gary ya, saya punya upline kata kalau awak betul-betul dah tekad nak buat, saya akan datanglah ke Sungai Besar untuk bantu. Dan saya bersaralah, saya ambil keputusan bersara pada tahun 2014 ya. Sepatutnya saya bersara pada tahun 2018 56 sepatutnya saya ambil awal ya. Masa tu saya baru 51, saya ambil awal sebab saya kata saya bagi peluang lah, sebab masa tu banyak lagi cikgu yang menunggu untuk masuk. Saya kata saya dah MW, saya ambil kesempatan yang ada tu, saya lepaskan tugas saya sebagai seorang guru, padahal saya sebenarnya sangat minat ya, sangat minat, saya sangat suka untuk jadi seorang guru, tapi saya bersara ya, saya bagi peluang ni sebab saya dah ada peluang MW ni.
Ya, dan pada masa sekarang ni saya jadi full time lah. Cuma business partner saya dia belum lagi. InsyaAllah tahun depan, ya, dia mohon tahun ni tapi rupanya dia kata, guru besar kata tahun depan baru dia dapat. Jadi kena tunggulah lagi, ya. Kalau tidak bolehlah sama-sama apa jalan-jalan cuti-cuti sambil buat MW lah. Okey, jadi pada masa tu Gary dia kata dia akan datang. Dia akan datang Sungai Besar setiap minggu. Ya, daripada Subang nak pergi Sungai Besar 2 jam lebih. Ya, 2 jam lebih, dan saya rasa orang yang duduk Melaka ni sangat untung. Sebab apa? MW berdekatan saja. Jadi nak pergi pun sangat cepat, sangat dekat lah. Kalau saya nak pergi 2 jam lebih. Ya, 2 jam lebih saya kena travel untuk sampai pada HQ, ya, paling dekat HQ atau Klang. Ya. Jadi masa tu Gary dia janji dia datang 2 tahun lebih, ya, 2 tahun lebih dia datang untuk set up saya punya house meeting kat situ, ya. Dia ikut saya 2 tahun ni, saya memang belajar macam-macam lah dengan dia. Jadi sambil dia datang untuk bawa barang yang dibeli untuk grup saya di Sungai Besar. Ya, sebab terpaksa, ya. Kalau dulu online tu walaupun dah ada online tapi yalah masih tak famous lagi online ni. Dan satu lagi ialah yang kalau nak order satu glister, ya, satu double X ke, kita nak order online jadi kita kena bayar extra charges kan. So saya masa tu memang Gary lah. Gary dia main peranan yang sangat penting, ya, dalam saya punya pencapaian. Sebab dia memang tukang beli kat sana. Semua saya punya order saya akan send kat dia. Every week dia akan beli barang, bawa ke Sungai Besar, lepas tu meeting sekali. Ya, tanpa miss. Sampai ada masa dia cedera, ya. Berdarah, ya. Kepala dia berdarah kena bucu kereta. Sampai macam tu pun dia sanggup datang lagi, ya. Dia tak fikirlah, dia memang betul-betul lah dia nak bantu saya. So saya sebenarnya saya katalah saya tak tahu nak macam mana nak berterima kasih lah sebenarnya kepada upline saya, ya. So ya, jadi selepas saya buat berapa lama tu, saya pun tak sangka, sebenarnya saya tak sangka saya boleh capai 21%. Tapi biasalah upline kita mesti bagi semangat kita kan. So dia kata, tapi saya dengan tak sangka dapat pula sampai 18% ya. So dia kata cuba breakthrough. Dia kata cuba breakthrough. Try lah. Sebab saya pun tak ingin lah kot satu hari kalau dapat tu selalu dia kalau pergi melancong tu dia hantar postcard. Dulu ada postcard lah, sekarang tak ada postcard dah. Dia hantar postcard kat saya. Dia pergi mana, pergi Australia ke masa tu, pergi Dubai ke masa tu, dia hantar postcard kat saya cuma tengok sajalah. Tapi dalam hati kecil tu adalah macam kalau boleh tu teringin jugalah nak pergi kan. Jadi dia kata cuba try through. Jadi masa tu bulan 9, maknanya bulan 8 tu dia dah cakap dengan saya. Jadi bulan 9 tu nak kata Allah nak bagi rezeki. Bulan tu memang ada promotion iron. Jadi pada bulan tu saja saya jual dekat 60 iron. Masa tu kita kumpulan tak besar sangat kan. Jadi kita tak boleh harap sangat downline kan. So saya dengan dia lah, saya punya iron memang dalam kereta saja. Saya kalau pergi naik kereta tu, saya jalan-jalan, saya lalu tempat kawan saya dulu tak ada macam intro tak ada dah. Dululah. Saya lalu tu kawan saya tengah buang sampah sama-sama cikgu. Saya kata, "Man, kau pernah dengar tak pasal iron akak ni?" Dia tak pernah. Dia pula suruh kata, "Akak masuklah." Saya pun masuk, saya tunjuk, sign up, beli. Saya datang kawan-kawan baiklah. Kawan baiklah, janganlah kawan yang kita dah lama tak jumpa. Saya sampai rumah je, saya bagi salam, saya kata, "Zan, kau nak tengok iron saya sekejap?" Saya tak cakap benda lain, saya terus bawa iron tu, saya masuk rumah dia.
Dia pun saya ingat dia pun jadi salah satu daripada pengedar saya, sama-sama juga dalam MW. So macam itulah saya buat dulu. Ya, dia tak ada kata, tak ada what do you call, ada apa yang tersembunyi ke, yang kita buat tu, dia memang kena rajin. Ya, saya suka MW ni sebab apa? Memang kita kena rajin. Kalau rajin kita dapat. MW dah janji dah. Kalau rajin kita dapat. Ya, jadi saya start daripada iron ni lah. Ya, dulu ramai tak ada iron kan. Jadi memang senang sangat. Tapi memang kenalah. Sampai ada sekali tu dah hujung bulan saya perlu lagi dalam berapa iron lagi untuk capai tu. Saya kata saya nak buat macam mana nak bawa iron ni, dan tinggal 2 hari ni saya suruh anak saya, okey record mama, gosok baju ni. So saya bawa iPad saya pergi sekolah, saya memang tak ganggu masa sekolah lah. Sekolah saya 2 sesi. Jadi saya tunggu cikgu sekolah petang balik, saya duduk dalam kereta tu, dia balik dulu. Saya tak akan, saya punya konsep, saya tidak akan ganggu masa sekolah. Ya. So saya tunggu balik tu, saya tunjuk daripada tu. Dia kata bolehlah. Ada 2 cikgu pada petang tu juga. Pada hari yang satu hari tu saya jual 7. Ya, 7. Ada yang banyak cash lagi. So benda tu kan dia bukan berlaku dengan kita duduk saja, kita cakap saja, tak ada. Memang kita kena gerak. Ya, iron saya memang dalam kereta saja masa tu. Itu dululah saya buat. Sekarang jauh lebih senang lah. Kita ada Facebook, ya, kita ada macam-macam lah yang sesuai untuk orang muda. Okay, so itulah start saya punya 21%, ya, start memang daripada iron. Lepas tu memang ada yang lain lah, periuk, suplemen, ya. Sejak bila kita guna iron dengan periuk ni sebagai door opener, kita perkenalkan produk MW yang produk core produk MW, home care, personal care, ya, sambil kita guna iron dengan periuk sebagai door opener. Jadi alhamdulillah lah. Jadi sekarang saya memang ada pengguna yang memang terutama sekali roll on. Ya, deodorant. Deodorant tu naik harga berapa kali pun kalau orang tu dah beli, memang dia beli je. Ya, memang dia tak fikir, dia tak tanya dah harga ni ke, memang sebab bagi dia sangat berbaloi, sebab benda tu berguna sangat lama kan. So dari situlah start saya punya 21% lah. Dan memang tak ada shortcut lah. Ya, dulu sebab tak ada MCO, tak ada ni, kita boleh pergi sini sana kan, memang demo sajalah, demo dengan saya punya family sekali lah. Saya memang demo saja, pergi sini pergi sana, ya. Sampai saya ada satu downline ke Sabah. Masa tu saya baru lepas bersara. Jadi dia cita-cita dia macam teringin lah nak tahu pasal MW tu. Saya kata tak ada cara lain lah. Saya kata saya kena pergi juga. Saya pergi dengan anak saya yang lelaki, ya, anak saya yang lelaki yang nombor 2. Saya pergi kat sana, saya cerita dengan dia dan dia sangat positif lah orangnya. Dengan anak kecil, ada baby lagi, ya, dia boleh dengar dengan sangat sangat tekun lah. Saya memang seliuk dia lah, ya, sampai hari ni. Dia walaupun tak terlalu aktif, tapi dia sentiasa, ya, bersama saya. Dan inilah semualah demo, memang tak boleh berhenti buat demo lah. Itu saja. Dia tak ada saya dululah. Sekarang memang tak boleh buat demo, tapi kita boleh buat live Facebook. Sekarang itu yang saya buatlah, live Facebook. Ya. Anak saya kata, mama ni bila nak buat live Facebook. Ya, jelah, bagi saya macam saya ni dah peringkat umur yang dah dekat 60 kan. Macam sesuatu yang barulah Facebook ni. Saya memanglah join Facebook ni tapi bukan secara aktif, banyak baca saja. Tapi sebab MCO ni kan, saya terpaksa tukarlah, kata orang hijrah. Ya, saya terpaksalah buatlah live Facebook, buat demo semua tu. Ya, jadi sekarang sebenarnya jauh lebih senang lah untuk buat.
Tak macam dulu ya, kena angkat sini angkat sana, jadi sekarang lebih senang ya, kita boleh reach out lebih ramai orang sebenarnya sekarang ya. Kalau dulu yang tertentu saja, yang kumpulan tertentu je, kita tak boleh reach out yang jauh-jauh ya. So inilah saya buat kelas roti ya, buat pertandingan nokza ya. Jadi memang seronok lah saya sambil tu, sebab saya suka masak. Satu, saya suka masak, jadi benda ni saya buat dengan, kita kena ada passion ya. Jadi kita bila seronok tu kita tak payah fikir outcome, kita buat benda ni. Dalam Islam kita dah saya selalu cerita dengan saya punya downline, saya kata you buat saja, rezeki tu bukan kita yang tentukan, Allah yang tentukan. Awak buat, saya pernah buat demo 40 orang, satu orang pun tak beli. Ya? Jadi ada sekali saya 3 orang saja, saya demo ayat, 3 beli. Jadi mana yang lebih senang? Mestilah bertiga tu. Jadi tu Allah dah tulis rezeki kita, kita jangan takut. Tapi kita kena usaha, bukan kita duduk saja. Ya, tak ada duduk sajalah. Ya, tak boleh. Dia memang kita usaha. Ya. So ini antara lah aktiviti masa tak ada MCO tu yang saya buat lah. Facial pun saya buat ya. Ni gambar-gambar yang lelaki, tak apalah kita share. Ya, ni masa tengah belajar dulu. Untuk pengetahuan saya, ni daripada buku ECY ini dia menyediakan banyak inilah untuk kita belajar. So untuk facial semua saya pun buat ya. Jadi dalam MW ni kita tak boleh fokus satu benda je. Kita boleh jadi bagus dalam satu benda, tapi kita kena ambil tahu semua. Sebab kita tak tahu kita punya customer tu ya, dia punya kehendak tu berbeza-beza. Kadang kita niatnya nak jual produk, lalai end up dia beli artistry. Ya, jadi kita kena tahulah. Kalau kita tak tahu, jadi satu kerugian lah ya untuk kita sendiri dan grup kita lah. Kita kena ambil tahulah semua. Ini selain daripada meeting ya, dengan demo, saya juga pergi center meeting di ECI Damansara. Saya daripada Sungai Besar nak pergi ECI Damansara tu 2 jam setengah. Setiap minggu ya, sebelum MCO ni, boleh dikatakan setiap minggu saya akan hadir ke meeting sana. Tujuan utamanya sebab bila center meeting kat situ, sharing daripada leader-leader yang hebat-hebat tu saya boleh bawa balik ke Sungai Besar untuk saya share ya dengan orang Sungai Besar. Ya, sebab kita nak harap orang Sungai Besar nak pergi ke semua nak pergi ke Damansara tu mungkin sesuatu yang mustahil lah. Jadi saya sebagai leader, saya terpaksa buat tindakan macam tu lah. Dan sekarang bila berlaku MCO ni lagi menyenangkan lah, bila kita ada Zoom meeting macam ni. Ya, bila Zoom meeting macam ni, ya, orang Sungai Besar pun tak ada masalah lah, kita boleh join. Ya, tak kira di mana ya, dari Sabah Sarawak. Saya hari tu ada suatu downline, dia pergi Japan, dia join meeting daripada Japan lagi. Ya, jadi sangat senang lah. Ya, sebenarnya dia ada banyak hikmah yang tersembunyi lah dalam MCO ni. Ya, cuma kita tahu tak menggunakannya dengan terbaik, gunakan peluang. Kalau kita positif, insya-Allah. Tapi kalau kita negatif, ya memang tutuplah semua peluang yang sepatutnya ada. Ya, jadi kita perlu ada perkembangan diri lah. Ada join masa kita ada macam kursus-kursus ke apa, kita kena join. Ya, kita tak boleh macam mendiamkan diri ya, harap dengan sendiri saja kita akan maju dan MW ni tak boleh. Ya, kita kena join ya, kalau ada rally ke apa kita kena join ya, kita kena ambil bahagian ya supaya kita boleh upgrade. Saya sendiri pun banyak belajar dengan macam ni lah ya. Pergi moving up seminar ya, moving up seminar ada setengah orang dia kata okey pergi setahun, lepas tu 3 tahun baru pergi lagi. Saya tak ada ya, walaupun bayar sebenarnya tak ada mahal. Saya rasa seminar kat luar jauh lebih mahal daripada yang kita punya grup buat ni lah ya. Jadi saya pergi ya,
boleh dikatakan setiap kali ada program seminar saya pergi, ya, supaya sebab kadang-kadang kita pergi sana benda yang kita tak terfikir, ya, akan disampaikan oleh penceramah tu, kita punya minda jadi terbuka. Jadi terbuka, kita jadi seorang yang lebih inovatif, ya. Kita bukan kita tak boleh berada dalam comfort zone, ya. Comfort zone ni sangat bahaya. Bila kita terlalu dalam comfort zone ni, kita mengundang bahayalah pada diri kita, ya. Kita selalu kena belajar, ya. Dalam Islam pun dia suruh kita selalu kena upgrade belajar. Okay, so mindset positif, ya. Berjanda minda yang hebat, ya. Kita memang sentiasa kena positif lah. Ya, dalam Amway ini saya banyak cerita yang positif, ya. Tapi sebenarnya banyak cabaran, ya. Saya pernah kena marah masa saya pasang e-spring, ya, saya kereta rosak lah, accident, saya balik daripada HQ balik ke Sungai Besar, accident. Masa tu saya anak saya yang sulung dengan anak yang dua dalam kereta, tiga-tiga tertidur bawa kereta. Memang malaikat melindungi kami lah, sebab kami dah makan jalan sebelah. Ya, maknanya bukan aksiden di jalan kami. Kita dah masuk ke jalan kata tentang dengan kereta yang bertentangan, bujur dia ngelak ke tak ngelak, memang saya tak tahulah, saya berada di sini lagi. Ya, memang saya dilindungi malaikat lah malam tu. Ya, jadi kami sebenarnya tak ada luka, ya, memang tak ada luka. Ya, padahal airbag semua dah ni dah. Kereta yang kami langgar tu, yang bertentangan tu, dia dah total loss kereta dia. Cuba bayangkan lah. Ya, sebenarnya serius accident tu, cuma macam saya katalah, saya memang dilindungi malaikat malam tu, ya. Dan ya, benda tu jadi satu semangat lah untuk saya, ya. Untuk saya lebih berhati-hati, ya. Dan benda ni semualah, ya, sebab kalau kita nak tengok halangan ni besar, kita punya impian tu dia akan nampak kecil. Jadi impian kita kena besar. Ya, impian kita kena besar supaya halangan kita tu nampak kecil. Ya, so segala dugaan disambut dengan cabaran dan usaha untuk mengatasinya. Jadi kita kena ada sikap macam itulah supaya kita jadi berjaya, ya, insya-Allah. Dan pada tahun 2013 tu saya capai platinum. Masa tu saya tak full time lagi. Ya, saya buat sambil saya mengajar. Sebenarnya saya mengajar tahun 6. Ya, exam class saya bukan mengajar tahun 6 saja, saya kena jadi penyelaras. Memang saya sangat pack masa saya tu, saya kata sekolahku syurgaku lah. Memang saya kerja memang kata memang sangat banyak lah bagi saya dekat sekolah tu. Tapi saya seronok lah, ya, saya seronok, ya. Tapi saya boleh capai, ya, saya boleh capai platinum, ya, atas dorongan daripada upline dan daripada tim saya lah. So lepas tu saya punya tu pun rezeki saya, ya. Pada tahun 2015 saya punya upline kata, cubalah fight untuk founder, sebab kalau dapat founder saya mesti akan pergi Las Vegas. Saya kata nak pergi melancong ni tak pastilah, ya. Tapi mestilah kita nak kan. Jadi saya fight lah. Saya masa tu sebab saya ambil keputusan saya bersara, sebab ada sebabnya lah kenapa saya bersara nanti. Sebab kenapa saya mampu bersara. Nanti kita cerita. Dan 2015 saya capai Founders Platinum tu, saya layak untuk pergi saya punya first LS lah. So sejak saya terlibat dengan Amway, ya, hidup saya banyak berubah. Betul, memang hidup saya banyak berubah, termasuk family saya, ya. Satu, saya dapat saya punya masa balik lah, ya. Saya bersara kan. Sekejap. Saya bersara, saya dapat masa saya balik. Lagi terutama sekali yang muda-muda ni, ya, sebab mak bapak kita ni dia makin hari makin tua, dia tak boleh tunggu kita, ya. Ajal dia kita tak tahu bila, ya. So kalau boleh tu
kita kena ada banyak masa lah. Masa mak saya sakit ya, mak saya kena kanser. Masa tu dia baru 47 tahun. Masa tu saya ada 2 anak kecil dan saya mengajar. Jadi just bayangkan macam mana saya nak jaga mak saya kat hospital. Tu pun saya cuba ya, saya balik Ipoh masa tu, saya tinggal anak-anak saya pergi jaga 2 malam, saya dapat 2 malam tu saya jaga mak saya kat hospital. Saya balik, saya nak minta cuti lagi, masa saya balik mak saya dah meninggal ya, hospital. So memang sedih lah masa tu ya, kita sebagai anak, kita tak dapat ya bersama dia ya, semasa dia menghembus nafas dia. Dan bila saya bersara ni, saya rasa sangat bersyukurlah saya dapat jaga mak mertua saya. Masa dia sakit, memang saya full time jaga dia kat hospital. Masa tu dekat sebulan rasanya. Keluar masuk hospital, memang saya jaga dia sebab anak. Kira business partner saya ni dia anak tunggal lah, anak tunggal. Jadi memang tak ada orang lain lah yang boleh jaga saya je lah. Ya, memang bersyukurlah saya dapat jaga dia. Ya, dan adik saya sendiri pun dia pun kena kanser juga. Ya, jadi sebab saya dah bersara, saya dapatlah baliklah setiap minggu saya balik ke Ipoh untuk tengok dia masa tu. Ya, sampai dia meninggal tahun 2018 ya, sampai saya dapat bawa dia pergi berubat sebab masa tu dia dikategori sebagai macam palliative. Palliative maknanya dia dah tak kira sebagai macam tak boleh, tak ada ubat lagi lah. So saya bawa dia ubat secara tradisional, cara Islam. Dia pun nak ya. Dan alhamdulillah lah masa tu dia dah macam susah nak jalan, dan alhamdulillah dia dah boleh jalan balik, dah boleh bercakap, alhamdulillah. Tapi memang dah sampai ajalnya 2018 tu dia dah mula teruk balik, dia meninggal tahun tu. Tapi saya rasa sangat bersyukur lah ya, saya dapat banyak masa saya dapat bersamanya sejak saya bersara ya. Jadi kenapa saya boleh bersara ya? Awal ya, nanti kita boleh tengok nanti. So satu perkara lah yang saya sangat seronok dalam Amway ni ya, ialah saya punya family lah. Saya dapat saya punya family lah, my family, my team. Kalau mana yang dah umur-umur macam saya ni, bila anak-anak kita dah besar, ialah ada yang jadi macam anak saya ni 4 orang, yang ni dia kerja sebagai seorang engineer, yang ni dia bahagian makanan lah, tapi sebenarnya dia arkitek, tapi dia dah pilih untuk bahagian tu kita bagi je ya. Yang ni dia bahagian komputer, yang ni dia baru nak continue dia punya studies, dia dah habis juga ya. Katakanlah ya, mereka ni semua dah Amway dah, 4 ni semua dah Amway ya, alhamdulillah ya. Jadi itu saya kata my team ya, my family, my team ya, itu yang saya dapat dalam Amway lah. Jadi bila kita bersama, kita ada apa dikatakan topik yang sama, nampak topik yang sama, impian yang sama, matlamat yang sama. Ya, susah ya kita nak cari satu family yang macam tu. Ya, kalau dulu sebelum MCO ni, seminggu sekali mesti kita jumpa. Katakanlah mereka ni tak join Amway, nak tunggu mereka balik mungkin 2 bulan, kadang pun tak pasti mereka dapat balik ke tak dengan kerja masing-masing yang sibuk ni. Tapi sebab dah masing-masing join Amway, kita ada meeting kat center sana. So every week kita jumpa. Sebelum meeting kita duduk-duduk, minum, makan dulu, lepas tu baru meeting. Jadi saya rasa keadaan macam ni yang buat saya seronok lah ya, saya dapat Amway ni dan saya dapat melibatkan satu family saya ya. Mereka betul-betul ikhlas, memang betul-betul minat dalam Amway, bukan dipaksa. Ada jugalah insiden yang macam dipaksa sikit, tapi sekarang dah tak ada. Semua memang dah solid lah, solid. Kata solid, memang masing-masing ya cita-cita nak jadi diamond lah. Ya, saya sangat bersyukur lah ya, saya rasa susah nak dapat rezeki macam ni ya. Jadi kita bolehlah ya, sambil-sambil kita buat, kita share benda yang baik ni.
Tak ada seorang ibu atau bapa ya, kita nak share benda yang tak baik untuk anak-anak kita kan, betul tak? Ya. Jadi boleh fikirlah ya. Kenapa ya saya nak share benda yang tak baik untuk family saya, mesti benda tu baik baru saya share ya. Dan alhamdulillah lah yang hasil yang saya dapat macam ni lah, saya dapat jumpa mereka tiap minggu. Cuma sekarang MSO ni kita tak dapat lah, jadi harap-haraplah ya COVID ni cepatlah ya berlalu ya, insyaAllah. Kita kena banyak doa malam ni, especially insyaAllah. So, yalah, bila kita dah satu tim, jadi kalau ajak pergi MW ke, buat kerjasama ke, demo ke, memang tak ada masalah. Ya, memang sangat senang. Ya, mereka ni bekerja sama untuk sama-sama membina bisnes MW ni, yang satu nikmat lah yang saya dapat dalam MW ni lah. Ya, satu sukses bagi saya lah. Ya, yang kita tak boleh beli dengan duit. Ya. Kenapa saya boleh bersara awal? Kenapa saya pilih nak bersara awal? Ya. Okey, macam inilah. Bonus ya, bonus bulan atau bonus pencapaian ya. Kalau yang dah biasa dengan MW ni, kita tiap-tiap bulan kita bonus pencapaian kita ya. Setelah 3 tahun saya dalam MW ya, dah sama ya. Dengan gaji saya sebagai seorang guru setelah 28 tahun, lama 28 tahun. Bukan sekejap, lama 28 tahun tu ya. Saya buat MW 3 tahun, gaji saya sama dengan gaji saya sebagai seorang guru setelah 28 tahun. Ya. Jadi itu sebab saya pilih untuk bersara. Saya ada pilihan. Ya, saya sebenarnya boleh, saya tak bersara ya. Saya masih boleh handle. Saya punya guru besar sebenarnya nak tahan saya. Ya, macam ni dia kan masa sekolah pun dia nak beli barang, dia suruh saya balik time sekolah tu. Bukan balik sekolah, time sekolah. Saya kalau boleh saya tak nak ganggu lah. Tapi dia atas arahan guru besar, saya kata balik, pergi ambil saya 2 dish drop, saya nak sekarang, isteri saya nak. Saya kata pun pelik guru besar ni. Masa sekolah orang lain nak keluar pergi keluar buat kerja, beli barang untuk sekolah pun payah. Yang dia ni suruh saya keluar pergi ambil barang MW kat rumah. Jadi itu menunjukkan ya betapa dia nak tahan saya ya, supaya saya tak bersara. So saya memanglah tak akan cakap MW, tapi dia sebenarnya orang MW lah. Dia sebelum ni dia orang MW, dia pernah buat MW. Dia datang dengan saya kata, cikgu saya nak beli periuk. Cikgu nak beli periuk. Saya tak mahu cerita pun periuk dengan dia. Dia nak beli, so dia beli. Jadi itu menunjukkan dia punya support saya, dia nak menunjuk pada saya, awak boleh buat MW dan mengajar sekali. Tapi saya tak nak lah. Ya, saya tak nak sebab saya tahu mungkin sampai satu masa benda itu akan mengganggu ya. Dan saya boleh bagi peluang ni. Ya, saya tak perlu ambil 2, tak perlu tamak lah. 2-2 ni saya nak makan sekali. Jadi saya bagi peluang mengajar ni pada orang lain. Masa tu memang ramai guru yang baru keluar daripada U yang tengah menunggu untuk diserap untuk jadi cikgu ya. Jadi bila saya bersara, satu orang akan dapat join ya. So saya boleh concentrate lah dalam saya punya ni full time, dan tu yang saya dapat capai lah. 2015 tu, 2014 saya bersara, 2015 saya capai Founders Platinum lah ya. Itu sebab saya boleh bersara. Jadi memang Allah nak rancang dengan saya memang sangat cantik lah. Saya boleh bersara, saya dapat 60% ya. Saya punya gaji bersara saya dapat 60%, memang dapat full lah saya dapat. Jadi alhamdulillah lah, bersyukur. Ya. Dan apa ganjaran saya dapat dalam MW, salah satulah yang saya rasa semua orang minat ialah pergi melancong. Ya, betul tak? Ya, dengan duit MW ni saya dapat pergi melancong lah ya, walaupun tak banyak tempat. Ya, saya rasa kalau saya sebagai seorang guru, ya, saya nak semata-mata guna duit yang saya ada untuk melancong tu, saya mungkin akan fikir banyak kali. Tapi sebab saya ada MW tu, saya gunakan duit MW ya. First melancong ke Vietnam tu satu family. Saya pergi tu semua pakai duit MW. Ya, ini 2017 saya pergi umrah satu family. Ya, semua pakai duit MW ya. Lepas tu saya pergi dengan tim saya lah. Ini sebahagian daripada tim saya, kami pergi Tokyo. Ni 2018 saya pergi Tokyo ya, sama-sama
Dan sejak masa pergi Tokyo tu kita pergi HQ lah. Sekarang kalau tempat yang saya melawat tu kalau ada Amway punya shop ke ada HQ tu kami memang pergi. Jadi kami pergi Amway Tokyo lah, memang besar lah Amway Tokyo tu. Ya, masa tu XS tak ada kat Malaysia lagi. Ya, kita orang dah beli XS kat sebab saya datang SS tu masa saya pergi Mediterranean Cruise masa tu, ya. Saya dah tahu ada ISS ni. Jadi kita beli kat sana lah. Ya, memang seronok lah, ya, dapat pergi melancong ni. Dan pergi Bangkok pun sama, pergi Amway Bangkok. Oh, Amway Bangkok punya tempat tu memang kalau kita boleh bawa orang pergi tengok situ, keluar mesti confirm dia akan join. Saya memang sangat menarik, sangat interaktif dia punya center kat sana, ya, memang sangat interaktif, sangat bagus lah, ya. Jadi kalau kita dapat pergi, saya sarankan pergi tengok Amway Bangkok ni. Dan ini saya dengan family saya lah pergi melancong, dan saya dapat pergi melancong dengan Amway sebanyak 2 kali tu bagi saya pun dah luar biasa, ya. Saya kerja 28 tahun sebagai seorang guru, sekalipun saya tidak pernah dapat melancong free bersama Jabatan Pendidikan. Ada setahun tu keputusan terbaik, ya, tahun 6 ada trip untuk pergi Sabah Sarawak. Itu semua GPK yang pergilah. Guru yang mengajar tahunan dia tak dapat pergi punya. Jadi kita tak ada jealous ke apa, tak ada. Kita memang ikhlas lah kita mengajar. Tapi bila saya berada dalam Amway ni, mungkin itu cara Allah nak memberilah setelah saya berkhidmat, ya, begitu lama, 28 tahun kat sekolah. Saya memang sangat sungguh-sungguh dalam sekolah dulu, ya. Dia bagi saya Amway dan saya pun sungguh-sungguh dalam Amway, ya. Saya dapatlah, saya pergi walaupun 2 kali saya pergi dengan Amway, sampai saya dapat pergi 12 tempat ni, ya. Di first LS di Las Vegas, ya. Las Vegas, pergi US, ya. Janganlah kata mimpi nak pergi US, nak pergi embassy pun dah satu kejutan bagi saya, ya. Nak pergi embassy, nak masuk embassy tu pun macam-macam kita kena lalu nak masuk dalam embassy dia, ya. So bagi saya ni semua yang kalau bukan sebab Amway, saya rasa saya tak lalulah, saya tak akan merasa, ya. Ini masa saya sampai Los Angeles, saya turun tu, saya pijak kaki kat US tu, saya rasa macam saya mimpi ke betul-betul ni, ya. Saya memang rasa macam terharu sangatlah. Inilah camping. Masa tu tengah tunggu bas, ya. Jumpa camping di Emerald Camping di kat luar daripada airport tu, masa kita tunggu bas, ya. Saya cari tu je satu gambar yang saya dapat jumpa yang ada camping kat situ, ya. Jadi kat US ni memang best lah. Hari pertama tu kita pergi Los Angeles, ya. Malam tu memang Disney kat situ kan, kita tak masuk lah, ya. Tapi kita dapatlah berada di sekitar Disneyland kat situ. Memang best lah, ya. Esoknya kita pergi Health Institute, ya. Nutrient Health Institute, kat dalam tu saya dengan mata sendiri tu tengoklah macam mana proses kita punya suplemen tu, ya. Jadi saya lagi yakin nak cerita dengan saya punya team, ya, macam mana hebatnya, ya, kita punya suplemen Amway tu, ya. Jadi esoknya baru pergi Las Vegas. Las Vegas tu kat situ kita dari situ kita pergi Grand Canyon. Ya, Grand Canyon ni memang best lah, ya. Sebenarnya kita nak sampai kat situ, bas tak boleh masuk tau. Tapi tak tahu macam mana, ya. Amway ni memang dia main peranan yang sangat besar lah, ya. Dia bas tu first time rasanya ever dia boleh masuk sampai dekat dengan tempat yang kita nak ni tu. So
ini kat Sky Bridge ya. Memang ketakutan lah sebenarnya, kalau tengok muka saya pun nampak ketakutan lah. Tengok kat bawah pun takut ya. So memang sangat cantik lah, luar biasa lah ya. Yang ni kita selalu kata Indian, inilah saya betul-betul dapat ambil gambar dengan mereka ya. Di situ memang ramai kita dapat tengok dia punya tempat tinggal semua dia. Jadi seronok lah. Jadi siapa yang belum lagi ya melancong dengan MV ya, InsyaAllah boleh. Nah ni Hoover Dam. Saya sampai sini baru saya tahu Transformer dia ada buat dia punya movie tu ke area sini ya. Dari situ baru saya tahu pasal Transformer dengan Hoover Dam ni ya. Saya jenis tak banyak tengok TV lah. So memang best lah. Memang tak terkata lah. Lepas tu saya extend. Sepatutnya sebahagian besar daripada ahli tu dia pergi ada ya tengok HQ. Tapi saya punya upline dia nak ajak saya pergi San Francisco sebab tempat San Francisco ini ialah tempat dia belajar dulu. So kita pergilah, tapi memang cantik lah. Saya rasa seronok sangat berada di San Francisco ya. Kalau banding dengan Las Vegas memang jauh lebih cantik lah bagi saya ya. Di San Francisco ni kat Golden Bridge ya, memang tak terkata lah. Saya pun nak guna kata-kata untuk menghuraikan perasaan saya pun saya tak tahu nak pilih ya. Lepas tu tahun depan tu Mad Cruise tu sebenarnya saya pun rasa macam boleh ke saya capai ya, sebab point kena tinggi. 2 bulan ya, cuba 2 bulan sebelum habis tahun 2016 tu saya pun dah was-was, tapi saya punya upline tu ni memang sangat motivated punya orang. Jadi saya kata boleh ke? Saya belum cakap habis lagi dia dah kata apa pula tak boleh ya, mesti boleh. So tak boleh lah, tak boleh kata tak boleh. So saya fight lah, alhamdulillah saya dapat capai ya. Inilah saya pergi Mad Cruise ya. 40 bas, 44 kan 40 bas ya. Bayangkan yang bas pertama gerak dulu, yang bas 40 dah gerak, yang bas pertama dah nak sampai balik sini dah. Just cuba bayangkan ya macam mana Amway dia boleh buat benda yang hebat macam ni ya. So ini kat Mad Cruise tu, kat cruise tu kita 7 hari kat situ. Tiap-tiap malam fine dining. Kalau kita kat sini nak kata fine dining susah, kita nak pergi kan, mahal kan. Kat situ tiap-tiap malam saya macam tak lalu nak makan dah. Dessert semua dah macam tak makan dah. Ya. Sebab tiap-tiap malam ya kita kena makan fine dining, kena makan ya. So memang hebatlah MV apa yang MV sediakan ya. Ini pergi ini dekat France, ya. Nama tempat saya pun tak berapa ingat dah ya. So memang seronok lah sini. Ada banyak what do you call, zaitun. Saya memang suka, one of my favorite ya. Saya beli banyak. Lepas tu rupanya baru kita tahu apa yang kita beli yang boleh makan tu tak boleh bawa masuk dalam kapal. Apa lagi makan sampai terpaksa makan sampai habis lah ya. So ni dekat Monte Carlo ya, tempat orang-orang kaya lah, ramai orang kaya kat sini ya. Memang seronok lah tempat ni, satu negara juga tapi dia kecil saja ya. Ini dekat Itali. Ini kalau dulu saya tengok gambar saja kan, banyak tengok gambar saja. Bila saya berada di situ macam saya memang rasa macam tak percayalah. Sebenarnya tak ada apa kat dalam tu, ada tiga bangunan je. Ini ialah macam Bell Tower. Ya, dia ada satu macam church, satu lagi macam tempat kebumian dia. Kalau tak silap saya pun tak ingat. Yang ni adalah Bell Tower. Ya, itu saja. Ya, tak ada apa, tapi ramai orang kat situ. Ya, untuk tengok ya. Saya tak pergi pun kita tak tahu, ingat tempat tu sangat grand ya. Memang tak ada apa sangat, ada 3 bangunan saja kat situ. Ya. Dan ni Colosseum ya, yang ni pun kita tengok kat luar sajalah ya. Tapi jadilah ya. Dapat ambil gambar tu pun. Ya, ini Vatican City.
negara yang paling kecil kat dunia. Ya, tapi tak masuklah. Ya, ini kita ambil gambar ni, saya dengan saya punya cousin ni, kita satu family lah kira. Saya pergi Mahancung ni. Ni adik, ini saya punya cousin. Ini di Pompei, ya. Pompei tahu lah, terkenal negara yang pernah dibanjiri dengan apa, gunung berapi tu. Ya, ini Pompei lah. Ini Amalfi. Amalfi memang cantik lah, ya. So ini dah 11 lebih lah. Satu lagi ya, cepat sikit. Saya sangat dapat apa yang saya dapat dari MWay ni, ya, helping people live better lives. Ya, terutama sekali dari segi kesihatan, dari segi peluang untuk dapat bisnes, macam-macam lah, ya. Dan satu lagi, bukan berapa banyak yang kita boleh untung, tetapi bagaimana kita boleh menyentuh kehidupan orang lain, memberi impact yang positif kepada orang lain. Itulah MWay, ya. Kalau kita tengok dia sebagai satu direct selling je, memang tak ada apa. Tapi kalau kita tengok betul-betul dengan hati kita, sebenarnya MWay ni lebih daripada itu, dia banyak nilai dia tersendiri, ya. So dia selalu tekankan menolong orang. So saya sangat suka konsep ni, ya. Dan konsep ni kita boleh bawa kepada sedekah. Dalam Islam ni, sedekah itu mainkan satu peranan yang sangat penting, ya. Dalam lagi dalam bulan puasa ni, ya. Kita tengok dalam MWay sendiri, ya. Dia pun sangat pentingkan menolong, ya, terutama masa COVID ni, ya. Dan setiap tahun, ya, saya pun dengan tim saya, ya. Ini saya dengan tim saya, kita akan kumpul ke rumah. Jadi sebulan sebelum tu saya dah showkan siapa yang nak sedekah ke rumah. Jadi saya akan belilah ikut akaun masing-masing. So ada mula-mula kita hantar pada orang asli, ya, di, saya tak ingat dah, masa tu ada ustaz saya bagi kat dia. Lepas tu pada masjid, lepas tu pada rumah anak yatim, dengan sekolah tahfiz, ya. Di setiap tahun saya buat. Masa MCO tahun lepas pun kita ada kumpul untuk, saya ada satu downline di Sungai Buloh, nurse, ya, Sungai Buloh. Masa tu kita collect untuk vitamin C. Kita derma pada frontliners, ya. Tak banyak, dalam 40 botol, jadi saya hantar kat mereka lah. So alhamdulillah lah, ya, dari sini saya saya dalam tim saya memang saya banyak beratkan bahagian sedekah ni, ya, sebab tangan memberi lebih baik daripada tangan menerima. Dan bila kita banyak memberi, lebih banyak kita mendapat nanti. Yang ni yang terbaru, pada awal Ramadan ni, saya dengan tim saya, kita buat sumbangan pada 25 keluarga. Ini saudara baru, ya, sebab sekarang saya terlibat dengan NGO, ya, Rakan Hidayah, itu Hidayah Center Foundation. Jadi saya terlibatlah bahagian mualaf ni. So kami kutip, kami hantarlah pada mereka, ya, daripada tim saya lah. Jadi benda-benda ni dijadikan tim saya dengan MWay ni, dia satu jenis yang seronok lah, ya. Bukan semata-mata kita buat jual saja, ya. Jadi sukses ni, ya, it's a journey, not a destination. Jadi ini satu journey, ya. Kita kena, dalam journey kita kena menghayati setiap detik tu dengan seronok lah, ya. Bukannya kita nak capai nanti diamond baru kita rasa seronok, tak ada. Ya, bagi saya tak ada. Ya, dia mesti satu journey, ya. The doing is often more important than the outcome, ya. So kita buat aja, insyaAllah, ya. Jangan berhenti, jangan stop, just continue, ya. Sebab tak ada yang janji kita pergi kerja pun adakah senang, tak ada, ya. Susah juga. Tapi susah-susah dalam MWay ni berbaloi, ya. Susah-susah dalam MWay ni berbaloi, ya. Daripada apa yang saya cerita pun, rasanya kamu setujulah dengan saya, dengan banyak yang dalam grup ni pun dah jadi leaders kan, ya. Rasanya setujulah dengan saya, ya. Susah-susah dalam MWay ni tapi sangat berbaloi, ya. Dan dalam MWay ni kita mesti ada usaha lah. Tapi kalau usaha tak ada doa dan tak wakal, itu kesombongan. Dan kalau kita cuma doa saja,
dan tak ada usaha dan tawakal adalah kesia-siaan, sia-sia saja ya. Dia doa saja, doa saja tapi tak usaha. Tawakal tanpa doa dan usaha itu hanya angan-angan. Jadi kita tawakal je, serah je, tak boleh juga ya. Tak ada doa, tak ada usaha. Jadi dia kena ada usaha ya, kena kerja keras, doa, tawakal ya. The rest is from Allah insya-Allah ya. Dan dijanji ya, janji Allah tu bukan pada orang Islam saja. Siapa yang usaha, Allah akan ganjakan ya daripada usaha kita ya. So itu sajalah ya saya punya sharing. Saya dah lebih-lebih masa 11 lebih dah ya. Kita boleh sambung kita punya tarawih lah ya. Kalau siapa yang ni sebab malam ni insya-Allah ya seperti malam ganjil kan ya, lalaku qadah ya. Jadi kita boleh sambung nanti minum kopi ke sambung ya, tidur sekejap kita sambung bangun ya, untuk kita amalan kita pula insya-Allah. Jadi saya serba balik pada MC. Jadi apa yang kurang tu daripada saya ya, saya mohon maaf lah banyak-banyak ya. Tersalah, terkasar kata ya, dan terima kasih banyak-banyak pada tim di Melaka lah ya, bagi peluang untuk saya kongsi pengalaman sikit-sikit saya. Okey, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.